workout kat rumah, apa barang-barang yang perlu anda ada ataupun fitness equipment yang perlu anda ada untuk bantu anda buat exercise dekat rumah. Jika anda seorang yang sangat-sangat busy, tak sempat nak buat exercise, nak pergi gym ataupun nak pergi cardio, mungkin anda boleh consider tiga barang ni. Right? Okey, yang pertama saya suggestkan anda beli roller abs. Okey? Apa tujuan untuk kita beli roller abs ni? Ya, ramai yang beli roller abs ni sebab nak kepiskan perut, nak naikkan six pack. And another reason yang lebih penting kalau anda beli roller abs ni adalah untuk kuatkan anda punya core. Penting untuk kita kuatkan core supaya badan kita lebih balance dan stabil. Ya? Yeah? Kuatlah dalam arti kata lain. Alright? So, jika anda beli roller abs ni, sangat-sangat memudahkan anda untuk buat ab exercise dan kuatkan anda punya core muscle. Alright? So, sangat-sangat mudah guna dia. Jika anda baru nak start buat core exercise and ab ataupun ab exercise, alat ni sangat-sangat membantu. Harga dia pun tak mahal guys. Sangat-sangat murah. You guys boleh tekan mic pun ni untuk tengok-tengok dulu. Alright? Okay, yang pertama saya suggestkan anda adalah roller ab. Okay. Yang kedua, jika anda tak sempat nak pergi lari, cardio, anda mungkin boleh dapatkan yang ini. Yang ini, anda beli tujuan dia untuk kuatkan anda punya cardio. At the same time, anda boleh kuatkan anda punya lower body muscle. Iaitu step machine. Sorry, machine step exercise. Okay? So, jika anda beli alat patus nama ni, sangat-sangat memudahkan anda sebab satu, dia sangat-sangat kecil dan ringan untuk dibawa ke mana-mana, tak ada masalah, mudah. And then guys, bila anda buat exercise dengan menggunakan stepper machine ni, so anda dapat kuatkan anda punya lower body muscle and then dapat increasekan anda punya fitness level ataupun anda punya stamina, sebab bila anda buat exercise dengan menggunakan stepper machine ni, dia tingkatkan degupan anda punya jantung ataupun anda punya heart rate, dapat tingkatkan anda punya heart rate. That's why kalau anda seorang fizik, mungkin anda boleh consider salah satu alat batu senaman ni. Okay, selain daripada tu, jika anda beli stepper machine ni, dia ada bagi juga resistance band ni. Dia boleh pasang dekat sini. So, sambil-sambil anda buat stepper tu, stepper exercise, so anda boleh buat juga weight training lah. Alright, dengan menggunakan resistance band. Alright, itu alat-alat kedua. And then, alat ketiga anda boleh consider kalau nak buat home workout adalah dumbbell. Okay, kenapa dumbbell? Dumbbell ni, dengan hanya menggunakan dumbbell, macam-macam exercise anda boleh buat full body workout. Ya, kalau kita nak tambah strength, kita mesti besarkan kita punya otot. Kalau kita nak increasekan kita punya metabolism, kita kena increasekan kita punya otot. Okay? So, kalau kita nak fit pun, kita kena tingkatkan kita punya lean muscle mass. Macam mana kita nak tingkatkan lean muscle mass? Satu, kita boleh buat guna body weight exercise. Tapi bila strength kita dah bertambah, so kita perlukan beban yang lebih berat sikit. So, kita boleh guna dumbbell untuk kita buat dia sebagai beban lah semasa kita buat exercise ini. Jadi, beban yang sangat-sangat mudah, portable, boleh bawa ke mana-mana adalah dumbbell lah. So, kalau dia lagi pun dumbbell ni tak mahal. Okay? So, alat ketiga yang anda boleh dapat kalau nak buat home workout adalah dumbbell. So, yang dumbbell saya tunjuk ni adalah octagon dumbbell. So, bila anda beli dumbbell ni, dia kalau anda tengok biasanya dumbbell bulat macam ni kan? Okay, kalau anda beli yang octagon ni, anda boleh buat juga dia sebagai handle untuk anda push up. Sebab dia petak punya apa? Dia bersegi punya dumbbell kan, jadi dia lebih seimbang lah kalau kita buat handle untuk push up ni kan. So, okay, anda boleh consider beli dumbbell, salah satu alat senama untuk anda buat home workout. Alright, so sekali lagi, tiga alat batu senama anda di rumah. Okay, stepper machine, roller ab and then dumbbell. Okay, so satu nasihat saya, kalau anda beli barang-barang ni, pastikan anda guna, jangan anda simpan guys. Alright, jangan bazirkan duit. Jadi pengguna yang bijak. Kalau anda tak sempat nak guna, jangan beli. Jangan bazirkan duit. Eh, beli, pastikan anda guna. Alright. Anda cara exercise, anda boleh anda boleh komen di video-video saya. Kalau anda tak tahu apa-apa rutin exercise, anda boleh komen di video saya. Saya boleh tunjuk. Tolong tunjukkan kepada anda. Alright. Kali lagi, kalau anda nak dapatkan barang-barang ni, boleh tekan bell kuning. Jumpa di next video. Training smart and get result. Bye-bye. And assalamualaikum. Fit for all.